بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين اما بعد Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quran sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada malam ini, hari ini 10 Muharram. 10 Muharram, 1441. Orang panggil hari Ashura. Hari Ashura. Uh, mengikut ahli sunnah. Ha jadi hari Asyura ni kalau mengikut puak Syiah dia pukul tubuh. Kalau mengikut puak kita ahli sunnah ni kita berpuasa. Itu je hari Asyura yang disyariatkan kita lakukan. Adapun amalan-amalan yang dianjurkan macam-macam amalan ustaz-ustaz dalam TikTok pun aktif menyebarkan mengajak manusia buat itu ini kita kata pergi cari hadis dulu. Pergi cari dalil dulu kalau ada kita sama-sama buat. Sama-sama sebarkan. Kalau tak ada, tak usahlah duduk pandai-pandai. Agama ini berpaksikan kepada dalil. Berpaksikan kepada hadis. Maka kita mengatakan para jemaah yang telah berpuasa hari ini. Dan berpuasa semalam. Lengkaplah dia punya puasa. Tasu'a untuk mukhalafatul yahud. Dan asyura untuk menyatakan meraih pahala kafarah setahun. Yang lalu. Jadi bagi jemaah yang tak berpuasa semalam, semalam dia puasa hari ini baru, elok teruskan puasa besok. supaya berlakunya mukhalafah, perbezaan di antara kita dengan Yahudi sebagaimana yang dikendaki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah para jemaah sekalian, para pencinta Islam, kita terima kasih kepada Gelot Kal Ehsan kerana sentiasa menceriakan majlis dengan diadakan majlis ilmu, pengajian Al-Quran, majlis hadis, majlis zikir dan lain-lain. Kita mengatakan jazahumullahu khairan. Jadi pada malam ini kita akan sambung, para pelajar sekalian, kita akan sambung pengajian kita dalam tafsir surah Ali Imran. Surah Ali Imran ayat 176 bagi jemaah yang ada tafsir Ali Imran yang ada Aisarut Tafasir boleh buka uh, tafsir ini. Yang tak ada ni buka mana-mana tafsir Tafsir Pimpin Ar-Rahman yang kita baca pagi pun boleh. Yang penting saya nak kita nak didik pelajar-pelajar kita ni berkitab. Belajar berkitab. Ha, ngaji kata orang biar ada kitab. Kalau belajar tak ada kitab payahlah nak faham. Sebab penting juga kita ber, dipanggil ber, dalam bahasa Arab dipanggil bertalaki. Talaki ini maknanya kita uh, berguru dan berkitab. Jadi para jemaah, para pelajar sekalian, alhamdulillah kita mula bagi yang ada tafsir pimpin uh, tafma, tafsir. Tafsir Aisar Tafsir yang yang terjemahan yang ada kat belakang saya tu muka surat 174. Surah Ali Imran ayat 116 kita akan pergi ke hingga 11 120 insyaallah empat ayat lima ayat A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون <applause> Sesungguhnya orang-orang yang kafir, baik harta mereka maupun anak-anak mereka, ha. sekali-kali tidak dapat menolak azab Allah dari mereka sedikit pun. Jadi puak kafir ni, anak dia ke harta benda ke tak boleh nak tolak azab Allah walaupun sedikit. Azab kalau mari semuanya kena. Ha. Tak ada yang selamat. Dan mereka adalah penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Tengok ayat yang pertama ini kita bagi kepada syarhul kalimat, penjelasan kata. Innal ladzina kafaru. Siapa dia ke kafir itu? Kafir kafaru tu siapa? Mereka ialah orang-orang kafir, artinya mereka mendustakan Allah, mereka mendustakan Allah, rasulnya, syariat dan agamanya. Jadi kalau orang ini kata dia beriman kepada Allah. Tapi dia tak percaya kepada Rasul. Tak. Tidak mungkin. Dia percaya kepada Rasul. Tapi tak beriman dengan syariat. Tak mahu terima undang-undang Islam. Juga kita kata tidak mungkin. Mana mungkin orang yang beriman. Tapi tak percaya kepada syariat Allah Azza wa Jalla. Kita kata ini juga tidak mungkin. Ha? Ini juga tidak. Tidak mungkin. Jadi yang mungkinnya. Beriman kepada Allah. Beriman kepada Rasul. Menerima syariat barulah manusia itu betul. Manusia jelas. Lan anhum. Ma makna lan anhum? Apa maksud? Maksudnya harta dan anak-anak mereka tidak akan dapat menebus mereka dari azab Allah sedikit pun. Sikit pun tak boleh nak tebus azab Allah. Sebab pada hari itu harta ataupun anak-anak tidak berguna. Eh, macam mana kita nak faham ni? Kata harta kita milik kita. Jadi kalau harta yang atas dunia ni kita guna jalan yang baik, kita guna infak fi sabilillah pada jalan yang betul, ha ah, jadilah. Harta tu berguna, tapi harta yang salah guna di dunia maka dia tidak akan berguna di akhirat. Wal Kita minta perlindungan Allah Taala daripada menerima harta yang tidak berguna, yang tidak berfaedah, yang tak ada faedah jadi harta ada tapi faedah tidak ada. Sebab apa harta tidak ada faedah? Sebab kita salah guna di atas dunia, kita tidak infakkan dia pada jalan Allah, kita tidak menggunakannya fi sabilillah pada jalan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla, maka pada saat itu maka harta yang ada itu tidak berguna. Harta yang ada tidak berguna. Baik, uh, habis ayat yang pertama. كتاب دقيق الآية وسادس مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح كمثل ريح فيها صِرٌّ أصابت حَرْثَ قوم ظلموا ظلموا أنفسهم فأهلكت وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ ولكن أنفسهم يَظْلِمُونَ Perumpam perumpamaan perumpamaan harta yang mereka nafkah dalam kehidupan dunia. Dia guna harta hak dia ada ni di untuk dunia semata-mata. Ataupun untuk nak menyekat dakwah para Nabi alaihi wassalam. Kerja dia nak sekat orang. Kan? Kerja harta dunia nak menyekat orang. Maka apa akan jadi dengan puak-puak kapi ni? Apa akan jadi dengan orang-orang yang tidak beriman yang melakukan sedemikian itu? Apa faedah dia? Kita akan tengok dia punya faedah, dia punya apa ni perjalanan ini ada ada faedah ataupun tidak. Maka itu yang kita bimbang, yang kita takut pada saat ini para jemaah sekalian. harta mereka adalah seperti perumpamaan angin yang mengandung hawa yang sangat dingin. Allah Ta'ala buat analogi bandingan. Harta mengandungi hawa sangat dingin yang menimpa tanaman kaum yang enaya diri sendiri. Maknanya puak-puak ni puak zalim, puak pengkhianat. Dia bila dia pengkhianat diri dia sendiri, maka mereka akan akan diazab oleh Allah Azza wa Jalla pada saat itu. Lalu angin itu merusaknya. Allah tidak mengenanya mereka. Akan tetapi mereka lah yang mengenanya diri sendiri. Apa dia maksud ayat ini? Para pelajar, para pencinta ilmu sekalian. Tengok dia punya mufradat. Dia panggil mufradat. Masalu. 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 Ia ini nafkah. Dan segala bentuk apa yang mereka keluarkan untuk menggagalkan dakwah Islam. Itu dia panggil masaluh. Sifat, perilaku, gelagat, infak yang mereka gunakan untuk nak menyekat dakwah Islam. Asiru as fiha sirun. Siru, angin asiru, as tengok dia kata berasal daripada perkataan asiru, as daripada perkataan asarir yang bererti suara, suarir. Dalam hadis disebutkan Nabi ha, Rasulullah uh, Nabi kita salah larang daripada makan jarat belalang yang di yang mati kena angin. Ha. Angin sarir, asar. Jadi angin sejuk. Pagi tak maguh tak magu belalang itu kalau kita makan. Ini ada hadisnya. Jadi asari as angin yang teramat dingin yang boleh membuat mati tanaman dan merusakkannya. Binatang mati, tanaman-tanaman apa -tanaman sebab angin terlalu sejuk. Jadi manusia pun juga akan mati dengan sebab angin. Maka Allah Ta'ala gambarkan hidup di dunia ini seperti angin sejuk yang merusakkan tanaman manusia. Merusakkan al harsa tanah yang dibajak, yang dimaksud iaitulah tanaman yang telah mereka kerjakan. Apa makna zalamu anfusahum? Zalamu anfusahum, ia ini mereka mengotori jiwa-jiwa mereka dengan perbuatan syirik. Ha mana orang zalim ni? Iaitulah orang yang melakukan syirik terhadap Allah, maka itu dia panggil orang yang zalim. Nak kenal orang zalim, orang syirik. Hei, dia tak pernah tampar orang. Dia tak pernah pukul orang. Macam mana kita nak kata orang syirik ni orang zalim? Sebab Allah Taala sebut dalam Quran cerita Luqman inna syirika la zulmun azim. Syirik itu adalah merupakan kezaliman yang besar. Nah, jadi zalamu ampus maknanya orang yang buat kezaliman pada diri sendiri. Orang yang buat kezaliman pada diri sendiri. Ia ini mereka mengotori jiwa-jiwa mereka dengan perbuatan syirik. Dan maksiat yang berakibat pada kebinasaan dan kerugian. Maknanya siapa dia buat maksiat. Bermakna orang itu zalim diri sendiri. Apa maksud? Maksudnya dia telah mengundang bala bencana. Yang Allah akan timpakan ke atas dirinya. Dengan sebab apa? dengan sebab dia melakukan kezaliman. Bila dia melakukan kezaliman bermakna dia telah mencipta bala bencana, membuka ruang pintu untuk ditimpa uh, bala oleh Allah Azza wa Jalla. Ini sangat mer merbahaya. Baiklah, uh, tamaklah dia punya syarah kalimah atau penjelasan kata. Sekarang kita pergi kepada makna al-ayat ini. Maksud dua ayat ni maksud dia apa? Maksud dua ayat Lama Zakar Ta'ala Hala mu'minai ahl kitab Setelah Allah Ta'ala menyebut Tentang keadaan dua orang mukmin Dari kalangan ahlul kitab Beriman dengan Taurah Dan beriman dengan Injil Dan memuji mereka Atas anugerah kesempurnaan jiwa Dan pahala yang bagi mereka Yang betul-betul ikhlas ikut Ikut Nabi mereka Maka kepada kedua ayat ini Allah menyebutkan tentang ancaman kepada setiap orang kafir dan engkar sama ada di kalangan ahli kitab ataupun orang-orang musyrik di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara yang biasa digunakan oleh al-Quran. dipanggil metod al-Quran ataupun disebut dengan nama tariqatul Quran. Cara Quran bila dia nak sebut orang maka dia guna pendekatan apa dia? at-targhib. Motivasi, at-targhib, menggalakkan lakukanlah sekian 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 ini pahalanya. Tidak suruh tapi menggalakkan orang buat. Itu dipanggil uslub Quran. Macam kita nah tuan-tuan sekarang kita buka tabung infak, ambillah peluang ini. Ambillah peluang ini untuk kita siapkan contohnya bangunan sekolah tahfi, bangunan ma'had, ah, bangunan apa ni Imam Syafi'i, pengusap pengajian. Itu dia panggil targhib. Targhib. Dan ungkapan yang beri rasa takut ataupun ancaman tarhib. Siapa dia tak beriman, dia ni neraka tempat dia itu dia panggil tarhib dalam Islam ni dua-dua kena pakai Terhib maknanya galakkan tarhib yang pertama rain terhib yang kedua hi ha tarhib tarhib maknanya menakutkan tujuannya adalah agar orang yang berpotensi mendapat hidayah akan buka minda buka hati untuk menerima petunjuk al-Quran Maka Allah mengatakan bahawa sesungguhnya orang-orang yang kafir, yakni yang mendustakan Allah dengan Rasulnya SAW, sehingga tidak mahu beriman dan mengesahkan Allah Azza wa Jalla, orang ini sikap dia. Kalau dia ada anak ramai sekalipun, harta dia ber, berbilion-bilion ada pun, maka anak-anak dan harta mereka tidak akan berguna bagi mereka di dunia dan di akhirat ata dunia pun tak ada faedah mana. Ah, sebab dia tak boleh pahala di akhirat esok lagi boleh bala. Padahal Allah memberikan mereka berupa keturunan ke dia punya keluarga besar, anak ramai dan hartanya banyak agar berguna bagi mereka. Dan Allah Taala Maha berkuasa atas segala perkara. Maha perkasa dan maha memberikan siksa. Jadi Allah Ta'ala itu maha perkasa semua benda. Maka firman Allah Ta'ala yang berikut. Ula'ika ashabun narihum fiha khalidun. Mereka adalah penghuni neraka. Mereka berada dalamnya kekal selama-lamanya. Ini menjelaskan keputusan Allah Ta'ala kepada mereka yang sangat jauh. Terjerumus yang sangat jauh. Terjerumus dalam kekafiran dan kesesatan. Manapun orang kapil saat ini tak boleh nak balik dah. Mereka kena jatuh dalam neraka wal'iyyazubillah. Perbuatan maksiat dan kerusakan. Bahawa merekalah para penghuni neraka. Mereka hidup dalam neraka dan tidak pernah berpindah daripadanya untuk selama-lamanya. Na'uzubillah. Mana orang kapil, kekalah dia dalam neraka selama-lamanya. Khalidina fiham. harta-harta yang mereka miliki. Begitu pula anak-anak yang selama ini mereka bangga-banggakan. Yang dapat menolong mereka. Sebab di hari kiamat harta dan anak-anak tidak bermanfaat lagi bagi mereka. Kecuali orang yang datang dengan jiwa yang bersih. Bersih daripada keraguan. Bersih daripada syirik. Bersih daripada kufur. Ataupun bersih daripada sifat-sifat ujub, bangga diri, takabur, munafik ini sebagainya. Sebab itulah kita kata dalam perbincangan kita dulu syirik ni ada dua dia panggil syirik khafi syirik jali. Syirik khafi jali maknanya syirik hak terang-terang, Semua berhala tu panggil syirik hak syirik jali. Syirik khafi maknanya syirik tersembunyi macam orang munafik. Ha, itu semua tu dosa besar. Yang mengekal dalam kekafiran Satu lagi dia panggil syirik khafi yang berupa dosa besar dosa besar seperti ria, takabur, ujub, bangga diri, itu bahaya. Adapun ayat 17 Allah Taala membuat sebuah perumpamaan berkenaan dengan amal sedekah yang diinfakkan oleh orang-orang kafir dan amal baik yang selama ini mereka menganggapnya akan berguna untuk mereka di dunia dan akhirat Allah mengumpamakan hal itu dengan angin yang sangat dingin, sangat sejuk melanda tanaman orang-orang yang hampir di dipetik. Mereka gembira dan penuh harapan akan apa ni? akan memetik je, menuainya. Tetapi angin dingin tersebut merusak dan memusnahkannya. Itu bandingan. Maka mereka pun tidak mendapat manfaat apa-apa dari tanaman mereka. Jadi apa apa dia maksud ayat ni? Apa dia maksud ayat ni? Maka Allah Taala berfirman apa yang mereka infakkan. Apa yang mereka infakkan. Apa yang mereka telah gunakan. Ia ni apa-apa yang mereka infakkan ketika di dunia. Berupa amal kebaikan yang mereka anggap akan bermanfaat kan bagi mereka kelak di akhirat itu sama seperti angin yang sangat dingin melanda tanaman atau kaum yang zalim sehingga memusnahkannya maka para pemilik tanaman pun tidak mendapat hasil apa-apa dari tanaman yang selama ini mereka idam-idamkan sesungguhnya Allah tidak menzalimi mereka ha, tengok ni tengok nota di bawah ni maksud dia uh, zalim di makna apa dia Allah Ta'ala membantah bahawa dirinya berbuat zalim pada orang-orang yang menginfakkan harta pada jalan kebatilan dan kerusakan sehingga mereka tidak menuai hasil eh, kebajikan sedikit pun dari infak mereka itu. Allah menetapkan bahawa kezaliman itu berasal dari perbuatan mereka sendiri kerana bertindak pada jalan keburukan dan merusak kerusakan dalam penilaian Allah Azza wa Jalla. Jadi yang merusakkan kamu, Maka Allah buat bandingan kamu angin yang rusak ni maknanya amalan yang mereka buat habat mensura semuanya hancur lebur tak ada berfaedah. Sesungguhnya Allah tidak menzalimi mereka. Ketika dia mengirimkan angin dingin yang memusnahkan tanaman mereka sebab Allah Taala tidak melakukan hal itu kecuali akibat perbuatan zalim mereka. dia sendiri zalim. Kamu kufur. Kamu syirik dan berbuat kerusakan lainnya Maka Allah Ta'ala membalas perbuatan mereka itu dengan menghalangin mereka untuk mendapatkan hasil tanaman mereka. Dengan demikian, sebenarnya mereka sendirilah yang berbuat zalim terhadap diri mereka sendiri. Allah Ta'ala berfirman dan Allah tidak berbuat zalim kepada mereka tetapi mereka lah yang berbuat zalim pada diri sendiri. Jadi ayat ini Allah buat bandingan orang-orang yang kafir. Dia guna harta, dia guna anak dia tapi jalan yang salah. Maknanya tak dapat pulangan apa-apa di akhirat esok daripada harta dan anak pinak. Tak boleh nak buat apa. Nah, jadi kita orang beriman jangan ikut nah begini. Kita orang beriman kita infak fi Kita gunakan Allah. Kita guna pada jalan diradai oleh Allah, maka harta kita berpahala. Anak-anak yang kita didik daripada kecil sehingga mereka bermesra dalam keadaan beriman pada Allah, mereka juga berguna pada kita nanti di akhirat. Jadi kita kata orang oh, yang tak berguna itu bagi orang yang salah guna. Baik, sekarang kita berpindah kepada hidayatu al-ayata ini. Petunjuk hidayah daripada dua ayat yang kita baca ni. Ayat yang kita belajar, ayat 116, 117. Harta dan anak pinak. Harta dan anak pinak. Tidak akan bermanfaat bagi seorang apabila dia berbuat zalim dan meletakkan dirinya melakukan perkara dirinya kepada kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Maknanya kalau orang ni zalim, buat maksiat, buat benda mungkar ataupun kezaliman yang besar ni lakukan dengan melakukan syirik, maka semua harta dia, anak buah dia tak ada faedah lah. tidak ada faedah semuanya. Yang kedua, orang-orang kafir adalah penghuni-penghuni neraka. dan kekalnya mereka dalam neraka merupakan ketentuan Allah dan mereka tidak akan selamat daripada neraka wal iaz billah. Jadi tak ada buat apa depa neraka ni. Ha? Dia akan binasa binasalah depa dia. Yang ketiga, musnahnya pahala amal soleh disebabkan perbuatan syirik. Ini yang kita paling takut sekali. Kita buat amal banyak tapi terjebak dengan syirik, maka amalan kita tu musnah habis tak ada buat apa. Dan meninggal dunia dalam kekafiran, Na'udzubillah. Yang keempat sangat baik menggunakan per apa ni perbandingan, permisalan, perbandingan dalam berbicara untuk mendekatkan pemahaman nilai-nilai kepada akal fikiran. Maknanya elok kita guna perbandingan analogi ini supaya orang mudah boleh faham. Jadi dalam Quran itu hang guna belaka. Ada ayat suruh amar, ada ayat larangan tegah. ada ayat khabar cerita, tapi dalam cerita pun ada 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 hukum itu dia panggil uslub al-Quran uslub al-Quran maka ada jadi dalam cerita ada hukum ada hikayat ada apa ni istinbat ada fawaid yang kita boleh belajar banyak benda-benda kita dengar cerita Nabi Yusuf berapa banyak kelebihan yang boleh kita cari melalui kisah Nabi Yusuf alaihi salam Allahu akbar baik kita berpindah kepada satu lagi kategori ayat hukum yang baru pula iaitu larangan uh, daripada berwalakkan orang kafir. Larangan berwalak kepada orang kafir maknanya larangan menjadikan orang kafir sebagai teman rapat ataupun teman setia kita. Ha, jangan jadikan orang kafir sebagai teman rapat ataupun teman setia kita. Kita mengatakan ini sangat berbahaya. Sangat berbahaya sebab dia akan memberi kesan kepada Akidah dan kehidupan kita uh, walia buk. Baik, mari kita baca ayat yang kedua. Ya ayuhal الذين آمنوا لا تتخذوا بطنة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم. قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اكبر. قد بينا لكم الايات ان كنتم تعقلون. وهاي ار ار ايمان. وهاي Janganlah kamu ambil menjadi teman kepercayaan, teman rapat orang-orang yang di luar daripada agamamu. Ambil orang kafir jadi teman rapat, mereka tidak berhenti-henti menimbulkan kemudaratan kepadamu. Kemudaratan bagimu. Mereka menyukai apa yang mereka apa yang menyusahkan kamu. Nah, ini puak kafir hak jahat ni. Telah nyata kebencian dalam mulut mereka, dan apa yang disembunyikan oleh hati mereka lebih besar lagi sungguh telah kami terangkan kepadamu ayat-ayat kami jika kamu memahami apa dia maksud ayat ini tengok dia punya kalimah dulu perkata yang pertama perkataan bitanah bitanah apa makna bitanah bitanahnya ni bitanah asal maknanya dari kata dari kata bitanah bitanatus tahu. pakaian dalam mana pakaian dalam kita kata singlet baju orang yang kita itu bitanah teman kepercayaan dan sahabat setia dianalogikan dengan pakaian dalam kerana ia berani memberitahukan kepada mereka semua rahsia dirinya kerana ia percaya kepada mereka kata yang sepadan dengan kata bitanah ialah syiar ini pakaian yang menimpil ke badan. Ha, hmm, dipanggil bitanah. Dan dalam sebuah hadis disebutkan al ansar syiar wan nasu disar. Ansar itu pakaian dalam, orang lain pakaian luar. Itu itu Nabi buat analogi kiasan. Mana rapaknya Nabi kita dengan ansar, orang lain tu dikira pakaian luar. Nah, kalau tak ada pakaian luar ni, tak ada pakaian dalam sejuk kita. Ini pakaian luar tu boleh boleh macam-macamlah boleh ditafsirkan. Mana bitanah adalah teman kepercayaan seseorang yang ia beritahu tentang segala urusan yang biasanya ia rahsiakan buat orang lain demi kemaslahatan. jadi bitanah di sini satu benda yang yang besar. Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala meriwayatkan secara ta'liqan. Ta'liqan bahasa riwayat diboyak, diboyak tanpa ada sanad. Itu dipanggil ta'liqan. Apa dia kata? Ma ba'asallahu min nabiyyin illa stakhlafah min khalifatin. Ila akhir hadis. Setiap nabi yang diutuskan oleh Allah. Dan setiap khalifah yang diangkat sebagai khalifah. Pasti ia memiliki dua bitanah. Dua teman kepercayaan merapat. Kawan kepercayaan yang mempengaruhi. Dan memberi semangat kepada dia untuk berbuat baik dan kawan kepercayaan yang mempengaruhi dan mendorongnya untuk berbuat zalim sedangkan al-maqsoum adalah orang yang dipelihara oleh Allah dari perbuatan dosa ha jadi nak sini maknanya itu dipanggil bitanah bitanah ni kawan rapat ada kawan rapat yang baik yang mengajak kita kepada kebaikan dan ada kawan rapat yang buruk yang ajak kita buat benda tak baik buat benda zalim ke maksiat itu dia panggil bitanah. Ha. Nah. Kalau kita selalu dengar doa di Masjid Haram, dia doa kepada raja dia, Allahumma apa ni? Allahumma hayy wa lahum al-bitanah. Ha, nah, dengar kan? Wa lahum al-bitanah salihah allati tadulluhum alayhi wa tu'inuhum al wa atudilhum ilayhi wa wa tu'inhu Ya Allah berikanlah kepada pemimpin-pemimpin kami ini bitanah, kawan-kawan, penasihat-penasihat yang baik yang mengajak mereka kepada kebaikan dan menghalang mereka daripada kejahatan. Itu dipanggil bitanah. Ini penting. Kita mendapat bitanah ini sangat penting. Min dunikum dari golongan selain kamu. Yang ini dari non-muslim. Iaitulah orang kafir dan ahli kitab. Jangan ambil mereka sebagai bitanah. Nak ambil partner, bisnes, pakatan-pakatan sikit-sikit yang tidak dominan. Bolehlah. Tapi kalau nampak mereka benar-benar menguasai kita, lak jangan sekali-kali. Ha, dia tulis la ya'lunakum, la ya'lunakum. Mereka sega, tidak segan-segan merosak segala urusan kamu. Kenak buat ni, buat kopi ni pengkena. Nah, ha, khabala. Khabala tu mana buat? Khabala kerusakan pada urusan dunia ataupun akhiratmu waddu ma'anitum mereka menginginkan kesulitan untuk timpa kamu dia nak kalau boleh kita ni susah atau dia happy kalau orang Islam senang puak kafir susah hati gitu macam kita hari ni hati-hatilah orang kalau kafir nak sangat kita berkelahi sama-sama kita dia cocok sana cocok sini kita kata cukup berbahayanya permainan mereka ini badatil baghdha telah nyata besarnya kebencian kepada kamu. Jadi dalam rancangan-rancangan yang kita nampak, mereka yang benci kepada kepada kita ni orang Islam. Ha. dia panggil ula. Ula artinya yang kata-kata. Huruf ha tambih ula nya dibuang kerana sudah disebutkan pada kata sebelumnya iaitu ha antum ulai ha antum ulai belum lagi tu tu ayat lain nanti kita sambung ni pula باي، para ها انتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله واذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلو عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور بغيت تلاح كامو كامو ميوكاي مريكا بوكاي دابا بدها Dan kamu beriman kepada kitab-kitab semuanya apabila mereka menjumpai kamu. Mereka berkata kami beriman dan apabila mereka menyendiri, mereka menggigit jari, jari jemari. Lantaran marah bercampur benci terhadap kamu. Maknanya depan ni baik berpeluk-pelukkan. Macam-macam MOU kita buat. Tapi belakang mereka ada perancangan lain untuk nak merusakkan umat Islam. Katakanlah kepada mereka, marilah kamu kerana apa ni marilah kamu kerana kemarahanmu itu matilah qul mutu tulis matilah bukan marilah qul mutu bi ghaznikum matilah kamu dengan perasaan benci kamu marah kamu itu sesungguhnya Allah mengetahui segala isi hati tengok perkalimah pula ulai ulai Ula'i dia kata tak ni huzifat minhu dia, dia, dia bincang tentang bahasa biarlah bil kitabikullihi kamu beriman kepada kitab-kitab samawi seluruhnya kitab-kitab yang turun dari langit Taurah Injil Zabur suhuf ada berapa? ha bila sebut suhuf ni ana teringat sekarang ni ada satu tim dia duduk sebar dia panggil suhuf Abraham di surau-surau di masjid-masjid tak jauh daripada kawasan kita ini sudah ada penyebaran benda-benda ini. Dalam tu banyak di ayah Kristian. Hati-hatilah AJK masjid kalau tengok kitab pelik-pelik ambil. Tunjuk pada pak imam, tunjuk pada ustaz penceramah, bawa ke jabat agama biar mereka set tengok. kalau betul-betul di ayah kita tangkap. Main apa lagu ni? itu dia panggil ni addu alaikumul ana mina minal ghais kan mereka menggigit hujung jari-jari mereka disebabkan rasa sangat marah pada kamu kerana biasanya orang yang sangat marah ia menggigit sebahagian hujung jari Aha. Allah gambarkan ni ni orang kekah hari nak marah sangat ni gigit jari ha ah, itu tanda orang stres orang depression kan orang tekanan jiwa jadi susah dia Al-ghaiz dengan makna marah. Al-ghaiz dengan makna marah. Mari kita pergi ayat yang terakhir. Ayat yang terakhir dalam perbincangan kita ni. In <Satikutan>, tamsaskum hasanatun tasuhum. Wa in tusibkum sayyatun yafrahu biha. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ jika kamu memperoleh kebaikan, nescaya mereka bersedih hati. Ah, kalau orang Islam dapat kemenangan, puak kapi gigit jari. Marah. Tetapi jika kamu mendapat kebencana... mereka happy, bergembira, yahoo, yahoo. Kan? Eh? Ah, suka sangat. Jika kamu bersabar dan bertakwa, nasihat tipu daya mereka sedikit pun tidak mendatangkan kemudaratan kepada kamu, sesungguhnya Allah mengetahui segala apa yang mereka tidak ketahui. Ha. Ah. Tengok kalimah, dia kata hasanatun, semua hal yang baik seperti kemenangan, duka pertolongan Allah, kekuatan dan segala bentuk kebaikan. Sayyiatun semua hal yang membawa keburukan bagi kamu seperti kekalahan, kematian atau kelaparan, kaiduhum tipu daya mereka dan rencana buruk mereka ke atas kamu. Tipu daya, rencana buruk ada belakang Kaiduhum apa ni? Bima ya'maluna ya muhit Allah maha mengetahui segala apa yang mereka kerjakan dengan ilmunya dan kekuasaannya sebab mereka semua berada di bawah genggaman kekuasaannya yang sangat besar. Jadi semua kita duduk di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla, jangan duduk besar kepala, jangan duduk kerah hati. Baik, tamaklah kita dia punya perkata. Sekarang kita masuk ke perbincangan ataupun tafsir ayat secara ringkasnya insya-Allah. setelah Allah Subhanahu taala memberitahukan mengenai tempat kembali orang-orang kafir di akhirat iaitu neraka neraka dan tempat akhir mereka yang buruk yang merupakan akibat dari kekafiran kezaliman mereka maka pada ayat ini Allah memperingatkan orang-orang yang beriman agar tidak menjadikan orang-orang kafir sebagai sahabat mereka dengan meninggalkan persahabatan sesama orang-orang yang beriman. Ini kita bimbang hari ini ni. Kita bila kita berkawan dengan berpakat dengan orang kafir, kita musuh kawan kita yang Islam ni. Walaupun kawan kita tu baik, berusaha untuk menegakkan Islam, eh tetap musuh. Rampas, ubah, tukar sebab apa? Sebab kita nak mencari keredaan kawan kita yang kafir. Kita kata ini cukup berbahaya. Hati-hati. Terutama orang yang orang kafir yang memendam dalam dada-dada mereka semangat kebencian dan kemarahan kepada kaum muslimin. Kita nak tuduh payah. Jangan buat tuduhan spekulasi kepada orang yang bukan Islam. Tapi kita tengok tindak tanduk mereka kalau mereka ada kuasa. Apa dia buat? Tengok. Sendiri tengok, buatlah penilaian dengan baik supaya kita tidak masuk dalam perangkat mencintai orang kafir, membenci orang Islam. Dan mereka tidak segan-segan merusak keadaan yang baik di antara kaum muslimin. Dia suka tengok orang orang Islam berkelahi. Balah sama kita. Ha nah, ni sekarang ni musim musim berkelahi dah bermula. Hati-hati kita dengan perangkat syaitan yang dimainkan oleh musuh Islam. Sebab mereka tidak suka melihat kaum muslim hidup saling mencintai dalam persaudaraan sehingga menjadi kuat dan menang ke atas kaum musyrikin dan kafir. Mereka pun senang melihat kaum Muslimin hidup saling bertikai, berbalah dan berselisih sehingga menjadi lemah, Ter, tercorok ataupun terkebelakang dan mudah dikalahkan. Allah Taala sebut dalam ayat ini: Wahai orang yang beriman, wahai orang yang beriman yang mengimani Allah sebagai Tuhan, percaya kepada Islam sebagai agama dan beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul janganlah kamu menjadikan teman dekat orang-orang yang di luar kalangan kamu. Mana jangan ambil teman setia kita orang kopi jangan. yakni tokoh-tokoh dari luar kalangan kamu yang tidak mengikuti agama kamu. Jadi orang Yahudi seperti kaum Yahudi, Nasara, kaum munafik, segala jenis kafir yang ada di dunia hari ini. Jangan kamu ajak mereka bermusyawarah. Kemudian kamu tunjukkan rahsia-rahsia urusanmu. Kita dah habis segala rahsia strategi kawan-kawan kita yang Islam. Allah Ta'ala menunjukkan sifat-sifat mereka kerana mereka tidak henti-henti menyusahkan kamu. Ia mereka tidak segan-segan merosak urusan agamamu dan duniamu. Jadi Allah Taala dedah satu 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 perangai orang Sebelum kita berpakat dengan mereka, sebelum kita dapat kuasa tak nampak. Tapi sudah dapat kuasa kita akan nampak kerana Kemana uh, ke mana hala -hal tuju sebenar buah-buah kafir ini nak bawa ke mana kita. Jadi kita jangan masuk jangan masuk terperangkap. Jangan mudah terperangkap dengan permainan mereka. Tengok nota di bawah 183. Pernah dikatakan kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, di sini ada seorang Nasrani dari negeri Herah. Yang tidak ada tandingan keahliannya ke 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 dalam menulis. Oh, Bijak dia ni. Bijak dia. Bukankah sebaiknya ia engkau jadikan penulis. Jadi sekretariat, sekretari. Oh, jadi siok-siok kepada Khalifah. Umar mengatakan. Saya tidak akan mengambil kawan dekat. Selain orang-orang yang beriman. Dan pernah Abu Musa al-Ash'ari datang mengadap Umar dengan mengajak seorang tukang kayu yang beragama Nasara. Maka Umar pun membentaknya sambil mengatakan jangan kamu dekati mereka padahal Allah telah menjauhkan mereka dari rahmatnya dan jangan kamu muliakan mereka sementara Allah telah menghina mereka dan janganlah kamu beri amanat kepada mereka sementara Allah telah menetapkan mereka sebagai pengkhianat. Dan ini semua ni kapi-kapi yang kita nak letak kepercayaan yang besarlah kalau setakat nak beli ke darun cik dia tak ada masalah. Jangan duduk allergic sangat. Eh? Kan? Jangan sempit sangat dalam masalah ini. Jadi yang pentingnya yang ada dalam mulut-mulut mereka tu ada kebenciannya kepada Islam. Ha. Tengok. Allah Taala berfirman mereka menyukai apa yang, apa yang menyusahkan kamu. Hukum mana kita susah, puak kafir suka. Yakni mereka menginginkan kesulitan dan kesusahan bagi kamu, kerana itu mereka tidak akan memberikan nasihat kepadamu kecuali hanya untuk merusak urusanmu, menimbulkan bencana dan musibah dalam kehidupanmu. Allah kata telah nyata kebencian dari mulut mereka dan apa yang mereka sembunyi dalam hati boleh besar lagi. Kita nampak kadang-kadang tindakan buat kafir ni buat sesuatu yang tidak baik pada Islam, Uh, dan kita akan nampak apa yang berlaku pada mereka. Ini sifat lain yang men, apa ni menyatakan watak musuh-musuh orang yang beriman yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla menjadikan mereka sebagai teman kepercayaan. Jangan ambil lah. Kerana seringnya muncul suasana kebencian yang keluar dari mulut-mulut mereka berupa ungkapan-ungkapan kekafiran dan permusuhan terhadap Islam dan para pembeluknya Sementara kebencian yang mereka sembunyikan dalam dada-dada mereka sungguh luar sungguh lebih besar lagi daripada apa yang keluar dari mulut mereka. Jadi Allah ingat bayangkan hudud dalam hati dia itu lebih besar lagi daripada hudud di luar. Jadi kamu hati-hatilah jangan mudah mudah terpedaya jangan mudah terpengaruh. Selanjutnya Allah Taala memberi peringatan terhadap kaum yang beriman dengan firman-Nya sesungguhnya kamu telah terang, kami telah terangkan kepadamu ayat-ayat kami yang berisi penjelasan terhadap sikap dan watak musuh-musuhmu agar kamu boleh mengambil pengajaran. Jika kamu memahaminya, memahami ungkapan dalam ayat tersebut, kemudian Allah berfirman kepada orang-orang yang beriman agar mereka berwaspada bahawa beginilah kat kamu. Wahai orang-orang Islam, mencintai mereka, cinta pada orang kafir, padahal mereka tidak mencintai kamu. Allah maha mengetahui bahawa di antara orang-orang yang beriman ada yang mencintai sebahagian daripada orang kafir disebabkan adanya hubungan yang nampak baik antara mereka. Itu punca kita terpengaruh. Dan memang rasa eh, kasih orang-orang yang beriman dan sikap lembutnya mesti menyentuh juga para musuhnya. Allah Taala berfirman dan kamu beriman kepada kitab-kitab eh, samawi semuanya Padahal mereka beriman kepada kitab Al-Quran. Mereka tidak beriman pada Al-Quran. Kita beriman hak kitab dia. Dia tak beriman pada kitab kita. Maka perhatilah perbezaan antara sikap keimanan kamu dan sikap keimanan mereka itu. Mengapa kamu jadikan mereka teman kepercayaan? Kamu dan kamu bocorkan rahsia-rahsia urusan negara yang penting kepada mereka. Jangan. Kemudian Allah Ta'ala memberitahukan tentang sikap orang-orang yang munafik bahawa ketika mereka bertemu dengan orang-orang yang beriman, mereka mengatakan, kami orang beriman. Ini sifat munafik, manis di mulut, kapir di hati. Tetapi mereka, ketika mereka sendirian dan jauh dari orang yang beriman, mereka menyebut-nyebut keburukan orang beriman dan marah dengan penuh kebencian pada mereka. Hingga mereka menggigit jari-jari tangannya disebabkan kerasnya kemarahan dan kebencian mereka kepada Islam. Allah Ta'ala berfirman, apabila mereka menjumpai kamu, mereka berkata, kami beriman. Dan apabila mereka menyendiri, mereka menggigit jari, hujung jari, lantaran marah bercampur benci terhadap kamu. Alhamdulillah. Kerananya Allah Ta'ala memerintahkan Rasulnya untuk mendoakan mereka agar binasa. Kul mutu bi ghaizikum. Katakanlah matilah kamu dengan kemarahanmu itu. Membenci sangat kau oh, Islam, biar mati begitu ya kamu. Ha. Kerana nya Allah merintahkan rasulnya untuk mendoakan mereka, kan? Eh? Katakanlah matilah kamu kerana kemarahanmu. Sesungguhnya Allah mengetahui segala isi hati. Maknanya Allah Taala membuka tabir rahsia apa yang mereka simpan berupa rahsia-rahsia rahsia dalam akal pemikiran hati mereka. Begitulah maksud ayat 118. 119 ini ayat jangan kita benci pada orang beriman dan terlalu kasih memuja orang-orang yang kafir, jangan. Adapun ayat 120 juga berisi pengajaran tentang sifat psikologi orang-orang kafir yang kita dilarang untuk menjadi mereka sebagai teman kepercayaan. Sifat itu adalah rasa sakit hati mereka terhadap apa yang mereka lihat keadaan umat Islam yang semakin hari semakin hebat seperti ukhuwah Islamiah. Sama-sama kita rapat mantap. Persatuan dan persaudaraan dan kejayaan serta banyaknya kekayaan yang dimiliki kaum muslimin setelah khususnya selepas berlakunya peperangan peperangan Khaibar. Selain itu mereka merasa senang dan gembira terhadap keadaan umat Islam dialami kaum muslimin yang berupa perselisihan antara mereka dan kekalahan yang dialami oleh sebuah pasukan kaum muslimin ataupun keadaan buruk selainnya semua merupakan kebencian dan permusuhan mereka yang luar biasa. Maknanya kalau kita menang ya mereka benci. Kalau kalah dia suka. Maka apakah mereka pantas dijadikan kawan? Tuhan tanya, "Mu nak jadi kawan lagi kawan kafir?" Jawabnya, "Dak." Nah, jangan sekali-kali kita mengulangi benda-benda yang kita buat silap. Jika kamu memperoleh kebaikan, nescaya mereka bersih hati, bersedih hati. Oh, musuh suka, dia sedih. Jika kamu sedih, mereka pula suka. Ha. Ini berdasarkan apa ni disebabkan kedengkian mereka yang besar kepada kaum muslimin. Sungguh indah ungkapan syair seorang pujangga mengatakan kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatun man ada kamin Semua permusuhan boleh diharapkan menyelesaiannya kecuali permusuhan yang orang memusuhmu disebabkan dengki. Orang yang dengki dengan kita, kalau dia bermusuh, payah kita nak baik. Benar kata-kata ini. Kata-kata hikmah daripada penyair ini, sengoti orang kelata kata. Ya Allah sungguh. Setelah Allah Ta'ala menerangkan watak dan sifat orang-orang yang kafir, yang menakutkan dan mengkhawatirkan orang-orang yang beriman, maka Allah berfirman kepada mereka yang beriman untuk menjauhkan rasa eh, rasa takut mereka jika kamu sabar atau apa yang menimpa kamu dia kalian dan bertakwa kepada Allah dalam setiap perintah dan larangannya serta sunnah eh, dalam dalam serta dalam sunnah Ini yani hukum ketentuan Allah maka semua makhluknya eh, pada semua makhluknya nasaya tipu daya orang kafir tidak akan mendatangkan bahaya buat kamu sebab Allah Ta'ala sebagai pelindung kamu dan melihat setiap gerakan dan tingkah laku mereka, Allah lah yang akan menghancurkan mereka seluruhnya. Sesungguhnya Allah amat mengetahui segala apa yang mereka kerjakan. Maksudnya, kesimpulan yang dapat saya ambil daripada ayat yang kita baca, bila baca payah lalu. Kalau hurai lebih senang. Nah, sebab itulah pagi-pagi anak ambil tafsir yang ringkas. Sebab kita nak banyak huraian. Kalau kita baca dia jadi payah nak perhati. Lebih-lebih lagi kalau murid tak ada kitab. Ah payah. Hmm. Maka para jemaah sekalian, Allah Taala nyatakan kepada kita di sini, kalau kita tengok orang kafir ini, ada bibik-bibik, tanda-tanda permusuhan dia kepada Islam, jangan berkawan dengan dia. Macam mana kita nak tahu? Tengoklah. Kerana dia, kerja buat dia selama ini. Tak kira lah. Waktu dia berkuasa ke tak berkuasa, waktu dia ada kawan tak ada kawan, waktu dia kawan dengan siapa, kita tengok kerana. Baik, sebagai penutup, kita berpindah kepada uh, pengajaran. Nah, dia panggil pengajaran ataupun hidayah tul ayat. Pelajaran ayat yang dapat kita ambil, 118-120 ini, yang pertama. Haram hukumnya bagi orang muslimin menjadikan orang kafir sebagai penasihat, kawan setia secara umum. Ini ada orang yang tanya ni. Kalau undi orang kafir macam mana? Atau tanya majlis fatwa. Ini kita nak mengundi ni. Ada calon-calon yang bukan Islam. Macam mana kita nak buat? Ha, di, tanya majlis fatwa lah. Boleh undi tak boleh undi. Ha, ini masalah kita sekarang ni. Kita orang Islam. Di tempat, di tempat orang Islam. Letak calon yang bukan Islam. Yang sebahagiannya nampak mulut-mulut dia lancang. Menghina Islam. Macam mana? Nak mengundi ke tak nak mengundi? Tanya majlis fatwa, jangan tanya Abu Anas. Haram hukumnya bagi orang Muslim menjadikan orang kafir sebagai penasihat dan kawan setia secara umum dan haram hukumnya membocorkan rahsia negara Islam kepada mereka atau membocorkan apa-apa yang dirahsiakan oleh orang yang beriman kepada musuh-musuhnya sebab hal itu akan membahayakan mereka. Jadi kita sekarang ini bukan bocor rahsia. Kita nak jatuhkan kawan kita yang beriman sepatutnya orang beriman ba'dhuhum min ada kesatuan umat kan kita satukan umat Islam baru lawan kafir tak berani lawan ni tidak orang Islam kita kelai habis-habisan pagi pagi petang siang malam nak jatuhkan nak ubahkan macam-macam dia punya slogan tapi dengan orang kafir hari-hari duduk berpeluk duduk berkepit tangan macam mana kita nak buat yang kedua penjelasan tentang adanya rasa kasih sayang orang-orang yang beriman dan kebaikan mereka kepada orang kafir. Tak ada masalah kita dengan orang kafir yang biasa, kita boleh boleh ya kawan, pakna dengan dia tak ada. Tapi kafir yang ada bibit-bibit agenda. Sama ada dia sendiri pendakwah Kristian yang ada agenda sendiri ataupun mereka mempunyai agenda lain untuk mengkhianati orang Islam ataupun apa-apa saja yang kita boleh kesan daripada tidak tanduk mereka. Yang ketiga Penjelasan tentang watak kejiwaan orang-orang kafir yang selalu menyimpan keinginan buruk untuk memusuhi, merusakkan kedudukan umat Islam. Yang keempat, memelihara diri dari tipu daya orang kafir mesti dengan sikap sabar dan tidak menampakkan rasa takut pada mereka sedangkan sikap takwa kepada Allah dengan menegakkan agamanya, komitmen dengan aturan syariahnya dan bertawakal kepadanya serta mengambil sunnatullah, peraturan hukum hakam Allah, dalam mendapatkan kekuatan dan kemenangan. Jadi Alhamdulillah, para pelajar, tamaklah perbincangan kita, secara rengkah-rengkahnya, ayat 116 sehingga 120. Mudah-mudahan ada manfaatnya insyaAllah. Jadi kita akan sambung lagi dalam siri akan datang, bermula ayat 121, sehingga kepada beberapa ayat yang kita fikir, sesuai dengan masa dan keadaan. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh